Okay guys, hari ni saya dah mapping untuk CDI Cozy EFI 8 mode. Yang ni owner adalah Arif 6752, angka akhir nombor telefon sebagai rujukan owner, okay. Jadi kita tengok mapping, on kan, reading data. Mod nombor 1 adalah mod highway, mod nombor 2 adalah timing kuda bunyi seketul-seketul, mod 3 letup-letup api lo, mod nombor 4 sebu helikopter, mod nombor 5 backfire, mod nombor 6 timing kuda boleh bawa jalan, mod nombor 7 letup-letup api power, mod nombor 8 mod race main dekat, dan mod daily. Okey, jadi kita nak keluar dengan betul, off kan, pangkah, tekan yes, okey, baru boleh cabut. Okey, jadi jika sahabat berminat untuk order, boleh WhatsApp King SDT 018-901-7832, okay? Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh subscribe, like, komen dan share yang terbaik, okay? Setting motor dengan betul supaya top speed ada pergi-pergi.